Eh, jarang lah boleh tengok dia kena denda lewat ataupun kehadiran. Memang selalu ada. Ha, tapi Alfa dia ada banyak, banyak lah kekurangan dia berbanding Amni. Amni kalau nampak makin maju kan. So benda ni awak tak nampak kok dalam social media, faham tak? So kalau awak rasa ada lagi D2 lebih bagus pada D1, itu pendapat awak sebagai leader online. Kita yang baru kat D1 nanti dah ada partner kan. So kalau D2 nanti dia akan individu ke, D2 pun dia akan ada game dia sendiri. Nanti awak saksikan. Jalan terus ke, ada kejam tu perlu untuk kebaikan. Benar. Baik, apa je bakat Alpha? Effective communication, itu bakat dia. Alpha bagi saya effective communication lah paling tu. Abadi ke jaga di tu? Tak ada, Abadi tak jaga di tu pun. Orang lain jaga di tu. Nanti kenalkanlah siapa jaga di tu. Wesh. Ditu punya orang yang jaga, dia belakang takbir. Ha, dia tak boleh nak ke depan. Saya sebenarnya orang belakang takbir, kena belakang takbir je. Saya tak suka orang belakang takbir nak pergi ke depan. Sebab bukan saya pilih orang yang belakang takbir ni untuk belakang takbir. Bukan untuk pergi ke depan. Bukan untuk menonjolkan diri ke depan. Belakang takbir sebelakang takbir. Kalau saya nak tunjuk ke depan, saya cari talent. Bukan orang belakang takbir. Faham eh? Jadi saya tak kenalkan orang belakang takbir. Kecuali saya nak kenalkan orang tu. D1 boleh tak masuk D2? Boleh, tak ada masalah. Oh, macam Amir itu lah. Macam Amir tu saya nak tunjulkan. Ha, tapi dari Amir lah saya belajar dan tak boleh tunjulkan sebenarnya. Tak ada lah. Saya takut orang saya lari. Tapi view YT memang tengah drop. Eh, tak lah. It's depend on content sebenarnya. Awak kena faham. Sebab saya tak ada fokus pada YouTube. Saya baru start fokus balik pada YouTube. Ha, kan saya shoot the sideways. Kalau kita tengok sini. Okay, pembaharuan terbesar. 2 hari 600 ribu. 3 hari Lamin keluar 1M. 7 hari 967 ribu. 10 hari 879 ribu risiko. So, saya tak fokus. Ini baru nak start pembaharuan. So, bila kita buat content yang menarik, maka menariklah orang yang tengok. Maksudnya gitu je. Bagi saya gitu je. Orang akan tengok sebab konten menarik. Orang tak nak tengok kalau konten tu tak menarik. It's not about YouTube sekarang makin slow ke apa, tak. Sebabkan video. Safwan popular sangat dek. Buat orang nak tengok channel Alif tapi cuma dia jarang post konten pula. Boleh jadi. Dia sebenarnya boleh jadi. Safwan. Cuma... memang betul. Sebab setiap orang ada, dia gini lah, setiap talent saya, bagi saya ada peminat ni masing-masing. Tak kisah daripada yang paling rasa paling bawah ke atau paling yang paling tinggi, semua ada peminat dia tersendiri, yang supporter dia sendiri. Tapi atas orang talent tu lah pula untuk duduk di tempat yang saya siapkan ni, awak perlu bekerja keras lah sikit. Possible ke? Possible. Sangat possible untuk kanda dapat lagi. Apa ekspektasi abang untuk batch baru? Berapa lama tempoh pemerhatian D2 nak naik D1? 2 bulan. Siapa yang dalam D2 yang ada peluang untuk naik? Paling-paling banyak ada peluang mungkin Adam Nazri lah. Eh, yang duduk di D1, awak tak perlu tanya sahabat-sahabat saya sekalian. Duduk di D1, semua ada possible untuk guide talent sementara. Kecuali Nazrul. Ha, yang lain semua ada possible. Tak kisahlah Mimi ke Kanda ke siapa ke talent baru ke Pak A ke Una ke, semua possible. Shoot the sideway tak habis? Tak, belum. Kita hold sekejap sebab saya nak settlekan yang untuk AI team. Jadi kita akan start balik untuk shooting The Sideways. Sebab Sideways pun lambat lagi. 2026 baru akan dikeluarkan. Selambat kan awak? Kerana Mimi akan dipamerkan balik. Kita tak tahu. Sampai bila Rina ada kelonggaran untuk tak datang office untuk weekday je? Sampai dia habis belajar.
habis belajar tahun depan. Habis belajar baru tak tak ada lah, dia memang kena full time lah. Sekarang dia student. Dan juga masa dia cuti SEM, cuti SEM dia kena datang 2026. Lambat lagi awak. Dia nak duduk tua, itulah sepatutnya bulan 8. Tapi kita punya barang tak siap lagi, so tak boleh nak start lagi. Kanda kena botak balik betul. Kanda kena botak balik ha. Pandai sangat, kena konti lah. Batch baru ni banyak dia ni pergi mana, kena tengok dulu, tak boleh nak spoil. Tak nak melawat sekolah lama. Tengok konten itu kat mana. Okay, konten itu awak akan tengok konten itu dekat channel ini. Channel ini akan ditukar kepada channel D2. Dan jeng jeng, 1, 2, 3. Channel ini akan ditukar kepada channel D2. Bila kemasukan AIT batch 4, okey, kemasukan AIT batch 4 dalam sementara batch 4 before 10. Saya cakap gitu je, before 10, dia tak boleh nak bagi tahu tu, tapi before 10 tu dia orang dah masuk. Before 10 bulan 8. Sebab tu dalam sementara, siapa-siapa yang tu dalam sementara ni dia kena cepat lah. Sebab kita bukannya bagi, kita bukannya bagi korang masa untuk korang siap ready-ready ke tak ada. Kadang-kadang masa batch 3 tu lusa dah kena masuk lah. Macam hari ni kita bagi tahu dia orang, lusa dah kena masuk. Antara dia okey ke tak okey. Kalau tak okey, ada yang division 2 takkan tu dapat talent batch, tak dapat division 1 saja. Office dia tu location lain ke? Tak nak spill location. Nanti buat video di TikTok spill location. Kita takkan spill lah. Dan AI, kita takkan spill division 2 punya tu kat mana. Bahaya pertukaran division kena buat tak? Saya tak buat pertukaran division untuk setiap 2 bulan, tidak. Saya kata pemerhatian D2 ni selama 2 bulan. Kalau dia konsisten selama 2 bulan dan dia layak masuk tu, oh saya tengok. Kalau contoh bulan ni dia perform gila, saya tak ambil lagi. Saya tengok bulan kedua. So make sure dia konsisten. Ada kemungkinan tak batch sebelum ni masuk balik? Tak ada kemungkinan langsung.